Okay guys, jumpa lagi kita video kali ni. Okay, so video kali ni adalah berkenaan dengan sebuah Pajero LO49. Okay, yang kami dah pasang beberapa benda lah. Okay, LO49 diberi nafas baru lah. Senang cerita. Macam ni keadaan dia. Dia dah pasang. Okay, jom kita tengok apa yang kita dah buat lah. Kalau tengok video yang sebelum tu, memang tak ada winch. So sekarang ni kita pasang winch. Okay, kita milih Warn XD9000. So owner pun memang tahulah Warn XD9000 memang winch yang bagus daripada Warn. Okay, so and then kita tukar dia punya side mirror. Okay, ni side mirror original LO kan, dia besar kan, dia ada besi besar lepas tu besi kan. So kita tukar pergi galloper. Okay, galloper dia boleh adjust lah semin ni tu. Boleh adjust apa dia punya angle. Okay, and then rooftop tent tu awal-awal lah kita dah pasang. And then ada spotlight depan belakang, sebelah kanan. Okay, so jerrycan holder pun kita dah buka. Owner nak buka roof rack atas tu untuk roof tent tu, dan juga Amazek extended side awning lah. Okay, itu untuk bahagian luaran. Bahagian luaran lah. Okay, untuk dalaman. Okay, ini adalah dalaman lah. Okay, so apa yang kita pasang, kita ada pasang drawer system. Okay, so owner mau dia drawer dia dua-dua drawer kosong lah. Drawer kosong macam tu untuk letak barang. Okay, dan juga untuk tidur lah, sebab owner ada plan nak tidur kat dalam juga. Ada roof tent anak-anak tidur, dia boleh tidur kat dalam juga lah. So ini adalah drawer system, dua-dua drawer kosong. Okay, then kita ada inverter, AC outlet inverter dengan apa multiple connector lah boleh masuk. Okay, kita ada USB dengan type C sekali. Kita ada itu remote untuk ni lah, untuk inverter macam tu. Ini adalah untuk bahagian belakang lah, bahagian dalam. Senang cerita, Pajero ni dia boleh, dia juga dilengkapi dengan dual battery system lah. Okay, by C-Tech. Okay, so dia juga boleh pakai solar. Dan juga kalau owner nak pakai apa, tiga plug, tiga pin pun boleh lah. Okay, so kita letak dekat sini dia punya apa, charger semua. Okay, so dia punya charger semua dia pakai ni lah. Okay, so semua ni adalah by C-Tech, custom made wire semua, dua battery system. Dan juga dia ada 200 AH lithium battery lah. Okay, lithium battery. So tu dia punya lampu, ini custom lah lampu dia, lampu dalam dia ni kita custom sebab nak tidur dalam kan. So lampu ni pun dia boleh malap, dia boleh terang, dia boleh malap. So bila tidur tak perlu terang-terang lah. Okay, so dia boleh malap atau off lah. Okay, so ini adalah boleh dim lah, boleh dim dan boleh terang. Macam tu. Okay, ini adalah Amazek 270 extended side awning. Ini bila buka lah. Okay, so dia sangat luas. Okay, so ini pasang pada kereta ni siap dengan lampu lah. Okay, kita ada lampu, ada tiga lampu lah dengan individual switch. Okay, so lampu, ini lampu, ini pun lampu. Dekat depan ni pun ada satu lampu. So ini adalah LED lah, LED light. Okay, kalau nak pakai. So ini dah disambung pada sistem kereta lah, sebab sistem kereta ni dia ada dual battery system. So kita sambung pada kereta, tak payah dah pakai power bank yang portable tu, terus pada kereta. Okay, so ini memang sangat terang lah, bila gelap sangat terang. Okay, so macam tu. So memang sangat terang, LED light macam tu. So sistem suspension, kita pun ada buat penambahbaikan lah. Okay, so kita tukar full set. Full set pergi kepada Tough Dog Australia punya suspension system lah. Okay, leaf spring, torsion bar depan pun kita tukar. Dia punya absorber of course lah, pakai yang adjustable. Okay, pakai yang 9 stage adjustable ni lah.
absorber. Okey. Ha tu kita dah tukarlah daripada original dia. Kita tukar pakai Tough Dog Australia punya. Okey. Apa? Absorber. Okey geng. Sekian saja untuk video kali ni pasal Mitsubishi Pajero LO49 makeover. Okey. So kalau tuan-tuan ada apa-apa nak tanya berkenaan projek ni ataupun tuan-tuan ada nak buat projek untuk camper ataupun expedition car, apa-apa boleh contact kami lah, kedai kami di Nilai. So jangan lupa tekan butang subscribe dan juga follow kita punya media sosial yang lain, TikTok, Facebook dan juga Instagram. Jumpa di lain video. Okay, bye-bye. Okay, petang ni kita test solar system untuk camper car ni. Okay, 220 watt masuk kepada kita punya sistem yang kita dah buat. Okay, so GoFlow aircon cucuk pada AC. Okay, tengok dia punya performance macam mana. Okay, so cantik lah tu. Dekat CTEC pun dah detect solar panel. Okay, so tengok bateri. Tu bateri pun memang indicate charging. Okay, nanti kita buat video penuh lah bila kita dah siap semua. Okay, untuk apa-apa kita charge. So portable lah ni, portable, boleh alih-alih lah, pagi nak alih mana-mana. Okay.